Oh guys, I did this on my rookie vid, so I said we're gonna aim good. So this one is not tutorial, okay. So not tutorial, okay. Macam mana nak nak baring, nak terbang baring di rookie vid, okay? Okay, kau pilih rumah. Oh cantik ni rumah ni. Rookie vid memang tak banyak rumah, ya. Okay dah. Kau nak pilih je rumah. Kita okay, ni. Okay, kita kena pilih rumah. Ya. Ha, yang ni kita pilih rumah ni. Kita pilih rumah ni. Ayah, jom makan. Pilih. Lepas tu korang duduk sini. Okay, mana eh? Ha, so korang tekan rest ni. Okay, lepas tu korang tekan rumah ni. Kita tekan yang X rumah ni. Okay, nampak? Tada, dia dah bari. Tapi sangat pelik. Okay. Okay guys, sampai di sini saja video kita kali ini. Dan jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, bye. Sorry sebab dah lama tak buat video. Oh, okay, jangan. Okay, kalau jangan lompat, okay. Jangan lompat kalau stay nak baring macam tu, okay. Bye dan Assalamualaikum.